Hai, nama saya Adriana. Korang boleh panggil saya Nana. I rasa sangat-sangat bersyukur and gembira. Tak tahu macam mana nak describe. And this is my first audition and I dapat benda ni. I rasa macam dihargai sangat hari ni. Okay, komen juri daripada awal Ashari. So far, positive komen. And dia cakap kena meningkatkan pengetahuan I and banyak buat research about Dewi Remaja. Alhamdulillah, sekarang saya tengah study. Saya ambil diploma in management. Bekerja tu saya just tolong mak saya di Gelambata, Petronas Gelambata. Alhamdulillah, sebelum nak masuk ke audition ni, saya dah bertanya pendapat daripada ibu saya dan ibu saya setuju. I nak improve my bakat ke next stage and I nak jadi a professional model and maybe pelakon terkenal. I expect untuk jadi a good person and better person and positive vibe. Welcome. Thank you.